Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Alhamdulillah audio kita dapat bersua dari daerah Tutong. Beberapa maklumat semasa dan juga satu pengisian pakej program akan kami kongsikan untuk audio hari ini. ya. Baik, Alhamdulillah keadaan cuaca di sekitar kawasan Pekan Tutong khususnya dalam keadaan cerah yang mudah-mudahan berpanjangan dan disarankan juga kepada yang akan memulakan pemanduan untuk berhati-hati kerana sebahagian jalan raya masih lagi dalam keadaan basah ya dan di Kampung Keriam ada berlakunya ya kenaikan air di sebahagian kawasan jalan raya jadi harap berhati-hati. Baiklah kita akan mulakan dulu berkongsi maklumat mengenai program cuti sekolah penggal ketiga 2025 yang diadakan di Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Daerah Tutong masih lagi diteruskan dan hari ini akan diadakan aktiviti detektif buku. Jadi acara ini, program ini akan bermula pada pukul 9 pagi sehingga 11.30 pagi dan seperti biasa, aktiviti akan dimulakan terlebih dahulu dengan sesi membaca buku selama 10 minit dan masih lagi ada kesempatan untuk adik-adik kita untuk datang berkunjung dan pastikan membawa alat tulis masing-masing. Baik, seterusnya kita kongsikan lagi antara projek yang diadakan di pusat belia daerah Tutong ya di mana diadakan projek lengan ketua anjuran Jabatan Belia dan Sukan Cawangan Daerah Tutong di mana barangan ataupun sumbangan daripada bis kita dialu-alukan ya untuk dihantar ke pusat belia Tutong. Barangan ataupun pakaian yang terpakai yang masih elok atau baru termasuk barang sekolah seperti baju, alat peralatan sekolah, kasut dan sebagainya yang dipikirkan sesuai untuk digunakan lagi bolehlah dihantar di pusat belia daerah Tutong. Dan projek ini akan berlangsung sehingga 21 Disember 2025 ya. Bermula pada pukul sembilan. 9 pagi sehingga 11:30 hari dan disambung lagi di sebelah petang pada pukul 2 petang sehingga 3:30 petang. Baik itulah dua maklumat semasa dan seterusnya kita beralih untuk menyaksikan satu package program yang kami sediakan hari ini dari daerah Tutong. Bermula pada tahun 2024, aplikasi LAKESTA Membaca mula diperkenalkan pada pameran Pusat Kusawanan Inovasi EIC bagi pertandingan Cilek Bis ke-6 iaitu sebuah pertandingan pendidikan kusawanan dan inovasi yang telah direka cipta oleh pelajar-pelajar sekolah rendah tahun 4 dan 5. Sekolah rendah penyerang kesemua negara, Bukit Beruang, melalui kumpulan Ceradi telah berjaya merangkul Johan pertandingan Celebes ke-6 pada ketika itu. Manakala pada Mei tahun 2025, kejayaan sekali lagi diraih bagi kumpulan ini apabila projek Lakas Tah Membaca berjaya mendapat tempat pertama bagi kategori Sains Sosial Peringkat Rendah Atas di International Students Project Excellence Award 2025 di Hat Yai, Thailand mereka menerima trofi Duraja Puteri Mahachakri Surindon yang berprestij atas pencapaian cemerlang mereka. Idea ini tercetus daripada hasrat yang membangunkan sebuah aplikasi berasaskan permainan iaitu Game Best yang dapat membantu pelajar memerlukan sokongan tambahan dalam pembelajaran mereka. Antara isu utama yang dikenal pasti di mana tahap bacaan murid ras sekolah di peringkat nasional yang masih belum mencapai sasaran yang ditetapkan. Aplikasi Lekas Dah Membaca ini dibangunkan oleh beberapa orang guru pembimbing yang terdiri daripada guru bahasa Melayu, guru ICT dan juga guru yang mahir dalam penggunaan teknologi bersama beberapa pelajar daripada kumpulan ceradik yang pada awalnya mempunyai lima ahli peserta dengan bimbingan guru bahasa Melayu dari prasekolah bagi tujuan rakaman suara. Projek ini juga sejajar dengan wawasan Brunei 2035 dan matlamat pembangunan Mampan SDGs 3, 4, 9 dan 10 menunjukkan potensinya sebagai alat pendidikan yang mampan dan inklusif. Melalui kitaran intervensi pelancar, kajian menggunakan kaedah gabungan bunyi kata KGBK iaitu alat penilaian menggunakan fonik dan bunyi untuk menilai tahap literasi awal telah mengesan kemajuan pembacaan para pelajar. Dengan pendekatan yang berasaskan teori pembelajaran konstruktivisme, aplikasi ini memperkukuh asas literasi pelajar bagi menghadapi pendidikan formal di peringkat seterusnya. Jenis bahan bacaan yang disediakan dalam aplikasi ini merupakan ilham daripada siri bacaan Bacalah Anakku dengan sasaran utama iaitu bagi pelajar prasekolah dan tahun 1 yang masih belum menguasai asas bacaan. Jenis bahan bacaan yang disediakan dalam aplikasi ini merupakan ilham daripada siri bacaan Bacalah Anakku di mana di kandungannya merupakan bahasa Melayu untuk menggunakan fonik. Sasaran utama merupakan pelajar prasekolah dan tahun 1 yang masih belum menguasai asas bacaan. Bagi pendapat kami, aplikasi ini boleh memberi peluang kepada pelajar untuk mendengar, menyebut dan membaca secara berulang kali sama ada bersama guru maupun secara kendiri. Melalui sokongan audio dan kuis yang terdapat di dalam aplikasi ini, dapat meningkatkan keyakinan murid serta mendorong mereka untuk lebih bersemangat untuk mencuba sendiri. Dalam tempoh lebih kurang enam bulan, masa yang diambil untuk membangunkan aplikasi tersebut para pelajar yang terlibat secara langsung dalam menjayakan projek ini bukan sahaja berpeluang untuk memahirkan diri dalam aspek membaca malahan juga dalam aspek teknologi dan kreativiti. Baik, aduk penonton mengenai dengan aplikasi lakasta membaca. Seperti yang sudah melihat juga yang terpapar dalam laptop ataupun peranti yang ada depan ini. Inilah dia aplikasi lakasta membaca. Jadi kita akan mengetahui lebih lanjut terlebih dahulu bersama dengan adik kita, adik Shamie, adik Shamie. Baik, abang ingin lah, apakah tujuan aplikasi ini dibuat. Mungkin Adik Syah boleh kongsikan. Tujuan utama aplikasi ini adalah untuk membantu pelajar membaca dengan lebih baik, menarik minat membaca di kalangan pelajar dan menjadikan pembelajaran lebih seronok. Ha jadi itu antara tujuannya untuk memastikan kanak-kanak lebih-lebih lagi kanak-kanak dalam daerah Perak. Ya. Yeah. Daerah Peraklah untuk mereka ini dapat belajar dengan lebih seronok, lebih uh, orang bukan uh, seperti kelaziman lah ya, belajar ya, atau ya. ni kita ni lebih kepada teknologi ya. uh, menggunakan dengan aplikasi yang telah pun dicipta iaitu aplikasi Lakas Tah Membaca. Baik seterusnya kita akan bersama dengan adik Masha. Mungkin boleh kongsikan uh, kepada kami ciri-ciri ciri-ciri uh, utamalah bagi aplikasi ini. Ciri-ciri utama dalam aplikasi uh -huh. ini ialah seperti rekaman bunyi untuk setiap huruf uh -huh. dan suku kata, kuis interaktif untuk menguji kefahaman, uh -huh. reka bentuk menarik dan mudah digunakan. Ah, uh -huh. baik. Jadi siapa uh, yang merakam suara itu? Suara siapa itu sebenarnya dalam aplikasi itu? Saya. Ah, suara. Masha, uh, masha, Masya, Masya. Mungkin boleh beri, beri contoh lah macam mana uh, membunyikan satu huruf. Kalau masha ingat lah macam mana cara uh, membuat rakaman suara tu. N, mm, a, na, n, i, ni, n, u, nu, na, ni, nu, na, ni, nu. Oh macam huruf. Hijria. Hai, hai Hijria. Hi, Okey. Apa hi. baik? Jadi, uh, mungkin boleh kongsikan juga uh, untuk aplikasi ini apa kekuatan uh, utama uh, bagi aplikasi ini ataupun the main points lah untuk this application bagaimana? Aplikasi ini berupaya menarik minat pelajar hmm? kerana dilengkapi dengan panduan audio untuk hmm? membantu mereka dengan membaca secara kendiri serta kuis interaktif yang menjadikan proses pembelajaran lebih menyeronokkan seolah-olah bermain permainan. Hmm. Jadi kalau uh, Masya sendirilah, kalau Masha uh, membuka aplikasi ini, bagi Masha, Masha terhibur atau atau indah menggunakan aplikasi ini? Sangat terhibur. memanglah suara Masha sendiri kan? <laughs> Baik, sekarang kita akan mendengarkan pula pendapat daripada adik-adikku Sima. Mungkin boleh kongsikan cabaran lah cabaran utama dalam uh, membangunkan aplikasi ini jika ada bagaimana? Cabaran utama dalam membangunkan aplikasi ini ialah memerlukan tempoh masa yang panjang hmm. untuk merancang serta mempelajari proses mereka bentuk aplikasi. Pada masa ini aplikasi laka Membaca hanya memfokuskan kepada kandungan buku siwi satu bacalah nakku. Selain itu cabaran lain ialah memastikan aplikasi ini sentiasa dikemas kini agar murid dapat menerokkan lebih banyak bahan bacaan serta mengenalkan tetap relevan. Ah baik. Jadi selama terlibat dalam uh, membangunkan aplikasi ini mungkin ada penambahbaikan di masa hadapan yang ingin ditambah dalam aplikasi tersebut bagaimana? Penambahbaikan yang dirancang bagi versi akan datang termasuk menambah lebih banyak buku dan terhadap bacaan membolehkan aplikasi ini digunakan di rumah tanpa menghubungkan internet uh -huh. sentiasa mengemas kini kandungan bagi memastikan aplikasi lebih menarik dan kekal relevan. Aplikasi Lakasta Membaca direka dengan memanfaatkan teknologi digital yang menyediakan platform interaktif bagi memperkukuhkan literasi dan kecerdasan digital pelajar. Dengan penambahbaikan yang berterusan, insya-Allah aplikasi ini berpotensi untuk meningkatkan kecemerlangan akademik pelajar dalam pendidikan abad ke-21.